Ahoy! Panas, panas, panas. Dek macam apa? Itu mana lencah? Ah, lencah sedang mari. Lai, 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 lai. Sesuatu yang sedang kita landa sekarang ini. Semua orang merasainya. Iaitu panas. Dengan jerebu, dengan apa semua. Oh, memang panas. Kita berkenalan. Siapa nama ni? Azman. Azman. Panggil, sama juga. Oh, me. Same name, me. Oh, I can't believe it. I can't believe it. Oh, me. Tang mana panas, Azman? Sekarang orang kata cuaca panas, jadi dia macam panas dalam. Okey, panas dalam. Okey, boleh terima. Dah. Selesai. Macam mana? Ada rasa lega sikit ke? Sejuk ke? Ni apa ni? Macam tipu lah. Tak ada apa-apa pun. Hey. Sepatutnya boleh tu. Tahu? Sepatutnya boleh. Tapi apa pasal tak boleh eh? Apa? Kau tunggu? Ada lagi ni. Tak apa. Siap kau. Tutup mata ya. Tutup tau. Tada! Ha, tengok. Ha. Tengok. Ini boleh hilang panas. Sekejap je, beberapa saat je. Apa susah-susah cari ubat sapu-sapu, sentar-sentar, jemur-jemur, tak payah. Ini je, cukup. Ha, tak percaya? Sekejap dia sejuk, sekejap lah. Ha, nampak? Ha, sejuk tak? Ha, buka mata. Ha, inilah dia. Yang paling penting, jangan serius sangat. Kalau kita serius sangat, nanti kita cepat tua. Tak elok macam Pak Man. Tak boleh.